Dan tajuk pengiklanannya berbunyi seperti ini, iaitu jangan sangka tali kasut anda tidak menyampaikan maklumat kepada pasangan anda. Benar seperti Nabi sabdakan. Rupanya tali kasut itu seperti wayar yang di hujungnya ada macam kamera yang menangkap image gambar dan akhirnya disalurkan dengan menggunakan sistem wireless dan sebagainya kepada orang tertentu dengan menggunakan kod-kod tertentu. Jadi apa yang Nabi sabdakan tentang tali kasut bercakap, artinya memberi komunikasi kepada kita, sedang berlaku sekarang, menceritakan apa yang keluarganya sedang lakukan. Juga menggambarkan di akhir zaman sistem kekeluargaan itu kucak-kacir. Pasangan berkahwin tapi tidak mempercayai pasangan yang dipilihnya, sehingga perlukan pada alat seperti itu untuk merakam perbuatan pasangannya. Ini spy lah ni, spy versus spy kata orang kita sekarang. Banyak lagi yang tak kita sebutkan. Tapi yang paling penting bila kita menceritakan hadis-hadis ini, kita nak menyatakan bahawa apa yang Nabi sabdakan telah berlaku dan sedang berlaku. Jadi apa yang perlu kita buat sekarang ialah bersiap sedia untuk mendekati kiamat. Dan mungkin ramai juga antara kita meninggal terlebih dahulu sebelum kiamat. Jadi bersiap sedia untuk meninggal dunia selama-lamanya. Jadi jika kiamat tidak menghancurkan kita, kita pasti hancur dengan sebuah kematian. Jadi macam mana pun kita akan pergi juga untuk bertemu Allah. Cuma kita sebutkan tentang kiamat untuk menampakkan bahawa keimanan terhadap kiamat ini keimanan yang penting. Dan Nabi kaitkan dengan tanda-tanda itu untuk menampakkan bahawa ia bukan cerita kosong. Kiamat ini pasti datang, dan bila kita kaitkan dengan pertanda, kita nampak Masya Allah, apa yang Nabi sebutkan tak berlaku di zaman Nabi, berlaku sekarang, untuk menampakkan kalimat yang Nabi sabdakan itu hak, itu benar. Semoga dengan itu kita beriman, termasuk beriman dengan hari kiamat. Itu kaitannya, insya-Allah. Tapi akhirnya kemuncaknya ialah kita nak kaitkan dengan sebuah hadis riwayat Imam Muslim. Nabi SAW bersabda, badiru bil a'mali salihah fasatakunu fitanun kaqit'il lailil muslim, sampai ke hujung hadis. Maksudnya, bersegeralah kamu beramal soleh, sebab akan datang menimpamu bala-bala secara bertubi-tubi seperti kepingan-kepingan di waktu malam. Dan ini yang kita sedang lihat sekarang. Nabi mengatakan di akhir zaman, bala, azab, musibah akan menimpa kita bertubi-tubi seperti waktu malam. Gelap, gelap dan gelap. Pukul 9 gelap, 10 gelap, 11 gelap. Maksudnya bertubi-tubi. Satu bala tragedi belum mampu kita selesaikan, datang tragedi lagi satu. Dan kita sudah melihat dunia Islam sekarang dengan Iraqnya, Afghanistannya, Palestinnya, tak selesai dan tak padam. Kemudian datang lagi tragedi baru, bala baru. Nabi telah pesan dahulu sebelum semua ini berlaku bahawa fasatakunu fitanun kaqit'il lailil muslim, bala akan menimpa kamu bertubi-tubi seperti kepingan-kepingan di waktu malam. Jadi tambahan dari itu datang musibah baru, krisis pemakanan. Tadi kita mendengar isu di Korea, iaitu krisis pemakanan di Korea amat genting. Ini berkaitan dengan musibah yang menimpa ke atas umat dan manusia. Kemudian kita bercakap tentang harga minyak naik, yang menyebabkan di dunia sekarang orang yang papa ke dana meningkat, orang yang fakir miskin meningkat di peringkat dunia, peringkat global. Dan ini relevan juga dengan musibah yang menimpa kita, yang semakin lama semakin teruk, semakin menyempitkan kehidupan kita. Jadi akhirnya apa Nabi kata? Badiru bil a'mali salihah. Kita sampai pada situ. Bersegera beramal soleh. Jangan tunggu lagi. Jadi itulah yang dah kita simpulkan dalam pembuka kata ini, bahawa akhirnya kita berhadapan dengan berbagai masalah ini. Dan kita berani mengatakan masalah ini tak selesai, malah meningkat lagi ada. Masalah ini, masalah kehidupan duniawi termasuk masalah berkaitan dengan agama,
dia akan meningkat. Dan itu isyarat tentang hampirnya kita dengan kiamat. Maka apa nak kita buat? Yang paling pokok, dekati Allah. Sebab dialah pemberi rezeki, dialah pemberi minyak sebenarnya, dialah yang menyuburkan bumi untuk mengeluarkan padi, kemudian beras. Dia. Maka dekati dia. Semoga dengan itu insya-Allah dia bantu kita dengan syarat kita bantu diri kita dengan sujud dan beramal soleh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itulah topik kita tu Haji Yaakob. Masa takut. Adakah perlu kita takut ni doktor? Bagus juga jika kita takut. Sebab dalam Islam pun disuruh ada di hati kita khauf. Khauf itu takut. Tapi takut kepada apa? Takut kepada azab Allah. Andai kata kita tak beramal soleh. Cuma takut itu digabungkan dengan lagi satu yang bernama harapan, roja. Jadi khauf tu boleh tak jaga? InsyaAllah.